أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم InsyaAllah kita pada pagi ini kita Sekali lagi akan bersama-sama dalam Membaca sedikit tafsir secara ringkas daripada Al-Quran Kita akan melihat pada pagi ini muka surat 350 insyaAllah Kita akan mula masuk muka surat 350 ni ialah daripada surah An-Nur dan surah ini mengandungi surah ini adalah surah Madaniyah surah yang turun di Madinah dan surah ini mengandungi 62 ataupun 64 ayat mengikut perbezaan di kalangan ulama. Jadi ada setengah ulama mengatakan ayatnya begini-begini pecahan-pecahannya dan ada mengatakan begini dan begini itu berbeza mengikut kiraat-kiraat yang tertentu sebagaimana yang kita boleh dapati dalam buku-buku uh, kiraat eh, ataupun kitab-kitab uh, yang menceritakan tentang kiraat-kiraat dalam Quran jadi insyaAllah seperti biasa kita akan uh, melihat pada kali ini uh, tafsiran secara ringkas daripada muka surat ini insyaAllah jadi untuk mengikuti sesi ini dengan baik uh, kalau boleh maknanya kita semua ni ada Quran di hadapan kita kita tengok Quran supaya apa yang saya bacakan pada setiap kali ini akan dapat uh, di di difahami dan dilihat dengan sen mata sendirilah eh insyaallah Bismillahirrahmanirrahim uh, ayat ini dimulai dengan perkataan uh, suratun suratun eh suratun suratun anzalnaha wa farutnaha wa anzalna fiha ayatun uh, dimulai dengan perkataan surah perkataan surah jadi ini satu-satunya di dalam al-Quran uh, yang mencerita yang dimulai baca uh, yang mulai surah ini dengan perkataan surah surah kita kata maknanya adalah satu surah maknanya satu surah jadi apa erti satu surah ni perkataan surah perkataan surah ini terdapat dua pandangan ulama lah uh, tetapi pendapat yang lebih masyhur erti surah ni ialah diambil daripada perkataan sur sur ni ialah ertinya ialah kota atau uh, ataupun pagar eh pagar ataupun kota kepada sesuatu bandar jadi itu surah eh. surah jadi kalau dalam perkataan moden ni dalam erti moden ni sur tu ertinya adalah pagar eh pagar rumah orang jadi kita kata sur Ha, jadi dinamakan uh, apa ni? Setiap satu daripada pak-pak Quran tu sebanyak 114 tu surah-surah. Satu surah, satu surah. Uh, kerana ia seolah-olahnya seperti uh, dipagari, eh dipisah-pisahkan. Eh, melalui uh, Bismillah lah biasanya. Walaupun ada terdapat satu surah dalam Al Quran ini yang tidak uh, mempunyai Bismillah iaitu surah At-Taubah. Jadi kemudian yang keduanya ialah Allah Taala sebutkan perkataan anzalnaha wa faradnaha. Jadi ada bacaannya wa faradnaha. Jadi ada dua bacaan kat situ eh, faradnaha wa faradnaha. Anzalnaha artinya turunkan. Kemudian faradnaha artinya ialah dan kami apa ni fardukan fardu kan iaitu wajib untuk dilaksanakan itu maksudnya wa jadi dalam dua perkataan ini beriringan eh kita tengok iaitu anzalna wa wa faradnaha kesimpulan yang ulama sebut sebagaimana disebutkan dalam tafsir al-wasit dia kata ialah ertinya Quran ini bukan hanya untuk diturunkan sahaja tetapi perlu di laksanakan. Nah, itu eh. Maknanya bukan sahaja untuk diturunkan, kemudian diturunkan kepada Nabi Muhammad, kemudian kita pun membacanya. Tetapi uh, tidak dilaksanakan. Nah, itu artinya tak bolehlah macam tu eh. Jadi mestilah ia pun kan diturunkan adalah untuk dilaksanakan. Wa faradnaha. Kemudian Allah Taala ulang lagi wa anzalna fiha ayatun. Diulang lagi maknanya pentingnya uh, bahawa ianya ini adalah diturunkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ianya bukannya datang daripada uh, Muhammad sebagaimana kata-kata orang-orang uh, musyrik, kata-kata musuh-musuh Islam, kata-kata musuh-musuh Islam di zaman moden pun masih ada lagi orang yang mengatakan bahawa Quran ini sebenarnya adalah ciptaan Muhammad. Tapi Allah Taala ulang lagi kat sini wa anzalna wa anzalna eh. Wa anzalna fiha ayatun kemudian bayyinatun. Di ni adalah jelas Uh, jelas ini ialah makna menjelaskan banyak benda macam-macam perkara dijelaskan oleh Allah Subhanahuwataala di dalam ah uh, dalam dalam apa ni dalam uh, ayat al-Quran ni kemudian uh, la'allakum tazakkarun jadi ada ada juga cara bacaan la'allakum tatzakkarun gitu eh jadi erti uh, nya ialah semoga kamu semua ni tujuan dia adalah supaya kita ni ambil peringatan daripada al-Quran tersebut kemudian ayat yang kedua terus dijelaskan salah satu daripada hukum yang patut dilaksanakan dalam Islam. Jadi kalau kita tengok dalam surah Madaniyah ini kebanyak banyak daripada hukum-hukum Islam disebutkan di situ iaitu hukum-hukum hudud dan sebagainya. Dan perkara ini tidak ada dalam ayat-ayat Makki. Dalam ayat yang diturunkan di Mekah tidak ada ayat yang Menyebutkan tentang hudud. Jadi menunjukkan bahawa hukum-hukum Islam ini adalah diturunkan di hukum-hukum hudud ini adalah diturunkan di Madinah. Disebutkan di sini dalam ayat yang kedua ni: Azaniyatu <tutuk> wazzani fajlidu kullawhidin minhuma miatajalda. Orang yang berzina yang perempuan dan berzina yang lelaki maka hendaklah kamu sebat setiap daripada seorang daripada mereka itu mereka berdua itu mi'at mi'at jaldah 100 pukulan eh 100 deraan jadi dalam ayat ini Allah Taala memulakan menyebutkan perkataan orang yang berzina ini dengan menyebutkan perempuan eh dan lelaki datang kemudian maknanya az-zaniatu orang yang berzina perempuan dan berzina lelaki berbeza dengan ayat yang menyebutkan tentang potong tangan, pencuri Allah Ta'ala sebutkan lelaki dulu iaitu asariku As wasarikotu maknanya orang berzina yang lelaki dan berzina perempuan maka dimulakan dengan perkataan lelaki dan tidak dimulakan dengan perempuan perempuan datang kemudian tapi dalam yang berzina ini disebutkan perempuan az azaniyah tu kemudian disebutkan perkataan azani. Az ah uh, yang tadi mencuri eh pencuri lelaki dan pencuri perempuan kemudian orang berzina perempuan dan kemudian berzina uh, lelaki. Jadi antara hikmahnya disebut di sini ialah kerana ini hikmah eh hikmah yang dibuat oleh ulama mengatakan bahawa orang yang uh, berzina ni banyak bukan banyak berlaku pada perempuan tetapi biasanya dimulai dengan orang perempuan ataupun disebabkan oleh orang perempuan jadi sebab itulah kita tengok di dalam hukum-hukum banyak disebutkan bahawa perempuan ini kena jaga lebih daripada lelaki tetapi kalau lelaki dia kalau curi dia lebih memerlukan kepada tenaga lebih memerlukan kepada apa ni usaha maka ianya lebih banyak berlaku pada uh, orang lelaki eh uh, curi mencuri. Jadi sebab itulah kita tengok sekarang pun banyaknya orang yang orang lelaki orang lelaki yang mencuri bukannya orang uh, perempuan eh yang mencuri. Walaupun ada juga orang perempuan yang mencuri bukan tak ada eh. Ha jadi Allah Taala sebutkan kat sini iaitu mestilah makanik mestilah di disebat sebanyak 100 uh, rotan. Tapi di sini tidak disebutkan apakah jenis orang yang berzina itu, adakah orang itu muson ataupun tidak dan sebagainya. Maka pendetilan hukum tentang siapakah yang direjam, siapakah yang disebat, maka itu semua kita boleh dapati di dalam hadis-hadis yang sahih. Dan ulama'-ulama' telah sepakat untuk menerima perkara tersebut iaitu menyebutkan tentang masalah rejam dan juga masalah jaldah walaupun perkataan rejam ini tidak disebutkan di dalam al-Quran bagi orang yang berzina eh tapi disebutkan dengan jelas di dalam hadis kemudian Allah Subhanahu Taala sebutkan wala ta'khuzkum bihima rafatun fi dinillah janganlah kamu mengambil eh mengambil apa ni uh, rafah rafah ni perkataan bahasa Arab uh, yang bererti Uh, Intiha'u Ar-Rahmah Intiha'u Rahmah maknanya uh, Rahmah yang paling tinggi ha, maksim, Maknanya tahap yang paling tinggi Dan al rahmah Rahmah ni ialah kasihan belas Kasihan belas Kasihan belas satu Kemudian berarti Dua, tiga, empat Maknanya top Yang top sekali dalam Kasihan belas ni Dinamakan sebagai Rokfah ha, Jadi Rokfah ni ialah Perasaan kasihan belas yang sangat tinggi jadi Allah Subhanahu wa taala sebut kat sini wala ta'khuzkum ta bihi ma rafatun fi dinillah. Jangan kamu ada perasaan walaupun sedikit kasihan belas kepada orang-orang yang berzina sama ada lelaki dan perempuan ini. Maksudnya di sini ialah bukan maknanya kita tak boleh ada perasaan iaitu kesian mereka dan sebagainya. Kenapalah dia berzina begini-begini dan begini. bukan maksud macam tu tapi maksudnya ialah tidak boleh uh, menolak hukum Allah. Pelaksanaan hukum Allah ini sama ada dengan menerima uh, syafaah Syafa'ah ni ertinya apalah? orang uh, apa ni maknanya uh, janganlah hukum dia sebab apa dia ni gini gini dan sebagainya tak boleh. Hukum Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila dia telah sabit berzina maka hendaklah dilaksanakan. Tak boleh ada kat situ pertimbangan apa lagi pengampunan dan sebagainya sebagaimana dalam hukum dunia kan hukum dunia ni mungkin kita kata ada kuasa-kuasa tertentu nanti akan boleh mengampunkan orang ni hukuman dia sepatutnya 4 apa ni 4 tahun katakan maka diringankan kerana berkelakuan baik diringankan kepada 2 tahun dan sebagainya jadi dalam hukuman ini tidak ada tidak boleh ada perasaan tersebut eh itu dipanggil rafah fi di inilah dalam agama Allah secara umumnya Allah Ta'ala sebut sini dalam agama Allah maknanya tak boleh ada ni bukan hanya dalam hukuman ini saja tetapi dalam semua benda eh? dalam agama Allah in kuntum tu'minu nabilah wal yaumil akhir jadi pelaksanaan itu sepatutnya dilakukan rokfah itu sepatutnya berlaku jika kita sekiranya beriman jadi Allah Ta'ala kaitkan sini masalah iman eh? dengan masalah pelaksanaan ertinya mesti laksanakan mesti tak boleh uh, bertolak ansur dalam hukuman ini jika uh, sekiranya kita ini orang yang beriman wal yashhad azabahuma taifatum minal mu'minin dan hendaklah dilihat eh, diperhatikan maknanya disaksikan azabahuma azabahuma ini ertinya adalah azab bagi keduanya iaitu hukuman yang hendak dilaksanakan kepada keduanya tu hendaklah dilihat oleh taifah. Taifah ni perkataan erti dan kalau ikut terjemahannya ertinya ialah sekumpulan eh segolongan eh. Jadi apa erti taifah? Maknanya sekumpulan orang Islam hendaklah memerhati, melihat eh menghadiri hukuman ini. Jadi yang pertamanya ada perbezaan pendapat ulama lah sama ada yashhad di sini suruhan untuk melihat di sini menghadiri di sini itu adakah wajib ataupun sunat. Setengah ulama mengatakan ianya hanyalah sunat sahaja. Suruhan ini adalah suruhan sunat, bukannya wajib. Ada terdapat ulama yang mengatakan ianya ini adalah wajib, iaitu mesti dihadiri, mesti dilaksanakan di hadapan sekumpulan orang, bukannya di, dilaksanakan di dalam apa ni penjara, dilaksanakan di dalam tempat yang tertutup, seorang saja melihat tak boleh. Jadi mestilah dilihat oleh sekumpulan. Jadi ada kata wajib, ada kata sunat di sini. Kemudian ada perbezaan pendapat juga. Berapa orang yang dikatakan ta'ifah sekumpulan itu? Ada yang kata tiga sebagaimana disebutkan di dalam uh, tafsir jalan lain. Disebut ada yang kata tiga, ada yang kata empat orang. Eh? Uh, itu adalah minimal lah. Kadar minima yang disebutkan dalam tafsir. Kemudian yang ketiga, ayat yang ketiga Az-zani la yang kehu illa zaniyatan au musyarikatan. Orang yang berzina lelaki tidak akan berkahwin illa melainkan orang yang berzina perempuan ataupun musyrikah. Jadi ayat ini ada terdapat perbezaan ulama yang panjang dalam isu fiqh eh. Sama ada boleh atau tidak seorang yang berzina itu berkahwin dengan orang Islam. jadi ayat ini oleh kerana ianya adalah masalah fiqh jadi kita tidak akan bincangkanlah dengan detail tentang isu ini sama ada boleh ataupun tidak boleh dan setengah ulama mengatakan maksud ayat ini adalah kecenderungan dia nak ceritanya tentang kecenderungan orang yang berzina ni biasanya dia tak akan nak kepada orang yang baik biasa nak kepada orang yang jahat lah macam dia juga sebab apa dia jahat dia nak buat baik dia, susah dia ni kalau dia kahwin dengan orang yang baik sebab apa nanti susah dia jadi dia akan cari orang yang jahat juga Oh, sehingga kejahatan yang disebutkan di sini adalah musyrikah iaitu orang musyrik kemudian wazaniatu Allah Taala ulang lagi iaitu orang yang berzina perempuan pun wazaniatu la yang illa zanin tidak dinikahi dia ni tidak dinikahi kecuali oleh orang-orang yang zanin orang yang berzina juga jadi maknanya ini kecenderungan juga eh au musyrik wahurri mazalika alal mu'minin kemudian disebutkan kat sini iaitu diharamkan ianya, iaitu apa berkahwin dengan orang yang berzina tu sama ada lelaki atau perempuan ke atas orang-orang mukmin maknanya orang mukmin kalau ikutnya tidak boleh ber berkahwin dengan orang yang berzina tu jadi uh, ayat ini juga sebagaimana saya sebut tadi dianya mengandungi apa ni hukum fiqah dan setengah ulama mengatakan ayat ini telah dimansuhkan iaitu tidak boleh tu khurima tu tidak boleh telah dimansuhkan mengikut setengah ulama dia kata haram di sini ialah bukannya haram tahrim tahrim tu diharamkan haram tetapi maksudnya ialah maksudnya ialah tanzih dia kata makruh tanzih sahaja berkahwin dengan orang-orang yang berzina itu sama ada lelaki atau perempuan Kemudian seterusnya ayat yang keempat uh, menceritakan tentang hukum orang yang menuduh orang. Eh iaitu wallazina yarmunal muhsanat. Orang-orang yang menuduh orang-orang uh, uh, orang lain siapa orang lain tu iaitu al muhsanat. Muhsanat tu ialah maksudnya perempuan-perempuan yang menjaga kehormatan kalau ikut terjemahan dia. Ya? Tetapi maksud di sini ialah perempuan-perempuan yang memang tidak terfikir untuk berzina ha, iaitu orang-orang yang baik lah maksudnya kan orang yang baik tidak terfikir untuk berzina tidak masyhur dengan dia ni orang yang berzina tidak masyhur dengan orang yang teruk dan sebagainya maka ikut hukumnya sebagaimana yang dijelaskan dalam ayat ini orang yang menuduh perempuan-perempuan yang baik ni dengan berzina kemudian mereka itu tak bawa datang dengan empat orang saksi semalam yaitu bi'arba'ati syuhada tak ada empat orang saksi saksi situ ialah saksi yang betul-betul melihatlah apa yang berlaku jadi adalah syarat-syarat di sini disebutkan oleh ulama-ulama fiqah iaitu uh, siapa yang menuduh, siapa yang dituduh dan juga apa yang dibawa saksi yang dibawa tu bagaimana saksi tu boleh diterima ataupun tak boleh diterima saksi tu melihat bagaimana ianya berlaku dan sebagainya maka jika sekiranya syarat-syarat itu tidak dipenuhi maka hukuman dia kepada orang yang menuduh itu ialah Fajliduhum ثَمَانِ jaldah, Iaitu disebat sebanyak 80 rotan. Jadi maknanya kat sini adalah apa kan? Hukuman yang beratlah kepada orang menuduh yang dia bermaksud bahawa di dalam masyarakat Islam ini sebenarnya tak boleh tuduh-menuduh kan? Tak boleh tuduh suka hati kalau tak ada bukti, kalau tak ada dalil, kalau tak ada saksi dan sebagainya kan? Jadi itulah yang boleh difahami daripada konsep sini kan? Konsep iaitu apa? jangan suka tuduh menuduh. Ha. Kemudian wala takbalu lahum syahadatan abada dan jangan kamu terima dari mereka itu dari orang yang menuduh itu syahadatan abada tak boleh jadi saksi. Selama-lamanya wa ulaika humul fasikun Allah Taala namakan mereka ni sebagai orang fasik eh. Orang fasik kerana Kerana mereka ni tuduh orang dalam keadaan tidak ada saksi. Jadi mereka, tidak ada saksi jadi mereka ni telah dianggap sebagai fasik lalu mereka tidak akan diterima. Jadi daripada sinilah konsep yang dipakai dalam Islam iaitu ada orang yang boleh diterima saksi dia dan ada orang yang tidak ada yang boleh diterima saksi dia. Ertinya orang ni tak sama. Walaupun di mereka ni orang Islam tapi oleh kerana mereka kalau mengikut hukum fiqhnya mereka melakukan dosa besar ataupun berkekalan dalam dosa kecil jadi mereka ini tidak akan diterima saksinya dan oleh kerana itulah maka jika mereka bersaksi bersaksi ni tak kira lah apa tengok anak bulan ke tengok bulan syawal ke mengatakan ini ke menyaksikan ini menjadi saksi apa-apa saja kes mahkamah ke kes apa ke maka dia tak boleh diterima sebagai saksi maka hukumannya ialah ia, apa ni dia tidak akan dilayanlah apa yang dikatakan apa yang dilihat dan sebagainya Kemudian seterusnya Allah Taala sebut tu illal ladzina tabu min ba'di zalik melainkan orang yang bertaubat. Jadi kalau mereka tu bertaubat dan tak cukup dengan taubat saja tapi wa aslahu wa aslahu tu ertinya mereka ni baik menjadi orang soleh lah iaitu beramal mereka tarik balik dan kemudian mereka bukan sekadar tarik balik sajalah tak cukup tarik balik tapi tarik balik dan selepas daripada tu mereka menjadi baik beramal dengan amalan yang baik eh ha, maknanya kalau sekarang ni tarik balik saja kan tapi tak jadi baik ha, jadi ha, jadi ini berbezalah dengan amalan yang dibuat sekarang ni iaitu siapa-siapa saja boleh jadi saksi kan ha, selagi orang tu tak gila lah kun, eh ha, siuman maka boleh jadi saksi tapi dalam Islam tak boleh jadi saksi kalau orang tu uh, tidak soleh eh iaitu yang dipanggil sebagai fasik dalam hukum fiqah uh, maka fa'innallaha Allah Ta'ala itu Ghafurun Rahim Dia itu Maha Ghafur dan juga Maha Rahim Kemudian ayat seterusnya Ayat yang ke-6 Ayat yang ke-7 Ayat yang ke-8 Dan ayat yang ke-9 Ialah menceritakan tentang hukum li'an Iaitu Kesnya, ceritanya ialah orang Seorang suami Menuduh isterinya berzina eh, Melakukan itu dengan orang lain Ha, jadi tetapi dia tidak mempunyai saksi. Dia tidak mempunyai saksi untuk dibuktikan uh, di mahkamah, di hadapan hakim, kepada pemerintah dan sebagainya. Tapi dia melihat benda ni. Jadi macam mana keadaan macam ni? Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah jelaskan hukumnya di sini. Walaupun adalah sedikit-sedikit perbezaan di kalangan ulama fiqah. Tetapi secara ringkasnya ialah Allah Ta'ala sebut sini وَالَّذِينَ يَرْمُونَ أَزْوَجَهُمْ وَلَمْ يَكُلْ lahum syuhada." illa anfusuhum fasyahadatu ahadihim arba'u shahadat yaitu mereka mesti mengemukakan uh, apa ni empat kali apa ni empat kali sumpah ha iaitu dia mestilah bersumpah sebanyak 4 kali dan kemudian tu apa yang dikatakan dalam 4 kali sumpah tu bahawa dia ni benar innahu laminas-sodiqin bahawa apa yang dilihat tu benar apa yang berlaku tu benar mak istri dia ni memang memang telah buat gini gini gini. Jadi saat dalam sumpah yang ke apa ni, yang kelima tu dia akan kata macam ni. Allahnatallahi alaihi in kana minal kazibin. Bahawa uh, laknat Allah ke atasnya jika sekiranya dia ni penipu. Ha itu maknanya apa ni? Uh, jadi lima kalilah, lima kali dia kena bersumpah. Kemudian pula jadi bila lima kali dia bersumpah, suami tu bersumpah maknanya kira jatuhlah kepada isteri sekarang ni isteri tu kira salah lah tetapi Allah Ta'ala sebut tu selepas tu ayat yang ke-8 wa yadra'u eh anhal azab maka perempuan tu dia boleh tolak azab iaitu hukuman azab tu maknanya hukuman sini ya antashhada arba'a syahadat uh, isteri tu boleh bersumpah bersumpah dengan sebanyak empat kali juga mengatakan bahawa innahu laminal kazibin bahawa suami dia tu adalah uh, uh, tipu Tuduhan tu adalah tuduhan tipu. Lalu yang kelima, lima kali juga eh, perempuan tu kena bersumpah sebanyak lima kali. Yang kelima dia mesti mengatakan wal khamisata an ghadaballahi 'alaiha kemurkaan Allah. Maknanya yang tadi tu laknat eh. Apa beza pula kat sini? Laknat dengan ghadab, ghadab, eh, ghadab Allah kan. Eh. Itu adalah perbezaan ulama dalam penafsiran kat sini, tapi maksudnya dia kata, maksud dia kena bersumpah macam tu. Inka na minas nasodikin kalaulah kalaulah apa ni kan kalau suami dia tu benar maka apa ni akan kena kemurkaan Allah Subhanahu wa taala lah ke atas dia ni ha, jadi apabila lelaki itu telah bersumpah sebanyak lima kali tu dan kemudian dan kemudian apa ni perempuan tu juga telah bersumpah sebanyak lima kali maka masing-masing akan dipisahkanlah oleh hakim oleh pemerintah. Maka selepas tu dia kira bercerai lah kedua-duanya. Kemudian ayat yang ke-10 kita masuk pada kali ini dan ayat yang terakhir pada hari ini iaitu apa? Walau la fadlullahi alaikum. Dan kalaulah tidak. Ertinya ialah kalaulah tidak kerana kurniaan Allah ke atas kamu. Warahmatuhu dan tidak kerana rahmatnya. Wa anna allaha hakim. Allah Ta'ala itu sungguhnya dia itu tawabun hakimun uh, maha tawab maha uh, apa ni uh, menerima taubat dan juga hakimun bijaksana jadi kalau ikut dalam ayat yang ke-10 ni uh, cara apa ni ayat ni dia macam tergantung sikit eh. apa dia tergantung kat sini tergantung iaitu kalau kita baca dalam bahasa Arab lah kan walaula fadlullahi alaikum warahmatuhu kalaulah tidak kerana rahmat Allah kurniaan Allah dan rahmatnya dia ayat tu dia habis macam tu dia tak ada jawapan dia ada lau tapi dia tak ada jawapan ha, dia jadi samalah kalau kita bercakap kan kalau kita bercakap pada hari ni eh kalau kamu datang awal ha, gitu tergantung gitu kan tapi nak buat macam mana ha, itu. jadi kalau kamu datang awal apa sempatlah kamu makan gitu ke kan ataupun sempatlah jumpa dia tadi ha, macam tu kan ayat dia kalau ikutnya macam tu tapi Allah Ta'ala sebut di sini kalaulah tidak kerana kurniaan dan juga rahmat Allah habis itu jawapannya tak ada jadi ulama-ulama telah membuat uh, apa ni uh, buka, kita nak kata macam apa ni, jawapan uh, andayan eh iaitu kepada ni maksud dia ialah kalaulah tidak kerana kurniaan Allah dan tidak kerana rahmat Allah nescaya dia akan mengazab kita semua eh, kerana apa kesalahan kita jadi apakah benda yang nak berkait dengan isu ni iaitu insya-Allah kita akan lihat uh, dalam sesi esok insyaallah sesi yang akan datang iaitu pada muka surat 351 banyak diulang benda ni walaula fadlullah walaula fadlullah jadi apa ertinya apa kesalahannya apa masalahnya kita akan tengok nanti insyaallah pada sesi yang akan datang wallahu alam bissawab akuu qawli haza wa azim li wa lakum wa bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik